Saya akan pergi ke Melaka. Sama berapa senang we bang. Ya. Melaka buat tempat. Yang tu Misha. Misha. Intan. Boh. Singgah tepal eh. Center tak? Tekan, eh? Center tak? Tak. Kau saya tukar ke? One scoop creamy chocolate raisin. Ice, ice. Aku kat sini buruk sebab mata aku tak nampak. Cepat. Dia aku tak. Intan. Tak apa. Amal, kau bukan geng kita orang dah. Kita dah rintai. Kita already refresh you. You can go with your team. Kita dengar lagu cowboy. Apa cowboy? Dia suka cowboy. Alah, bau nak isin eh? Ya. Nanti buat vlog. Nanti bagi aku. My Sanjay. Huh? Hi guys. Now we're at Melaka. Woo. Melaka je saya. Misha, kau tinggi kau pegang. Macam calon. Ina tak nampak. Ina. Cari payung estetik. Payung estetik. Payung nyonya yang kayu tu. Tak payahlah datang. Tak guna weh nanti. Baju dah selesai. Like your practice tu masuk neraka nak gambar. Ya, aku dengan sweatshirtnya. Weh, bodoh. Tekan cerah aku. Lek lah. Okay, okay, Dina. Go, Dina. Cakap. Hi. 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 Hi, guys. Sekarang kita dekat Alibaba. Nak karaoke. Kau akan dari bilik. Amin. Amin. Let's go. And the boys. Ini orang baru sampai. Tua baru sampai. Dah lama sampai. Apa sahabat Mirul kau? Kau sopa-sopa sangat ni. Tolong gunung ke? Terima kasih.